Okay, the last part is 8.4, conservation of angular momentum. Okay, define what is angular momentum. Angular momentum is defined as the product of angular velocity of the body and its moment of inertia about rotation axis. Or you can read it as L is equal to I omega. So, angular momentum adalah huruf L lah. Okay, L adalah angular momentum, I adalah moment of inertia, and omega adalah angular velocity. So, angular momentum is a vector quantity. So, unit SI-nya lah kgm kuasa 2 S negative 1. So, dia adalah analogi kepada momentum yang awak belajar, P sama dengan mv tu. Masih ingat? Okay, kalau rotational motion, kita panggil L sama dengan I omega, di mana mass sama dengan I, V sama dengan omega. Okay? Alright, so state the principle of conservation of angular momentum. Principle of conservation of angular momentum state the total angular momentum sebelum adalah sama dengan selepas lah, iaitu kita kata sistem dia remain constant. Okay, so whereas I omega initial is equal to I final omega final. Okay, so example kat sini dia bagilah spinning ice skater, di mana tengok ice skater ni depa tangan and dia katup tangan dia. So the skater doing spin on ice illustrating conservation of angular momentum. I1 is large, so omega 1 is small, and I2 is small, so omega 2 is large. Contoh dia yang dia buat equation adalah benda ni lah kot. Okay, so I initial omega initial is equal to I final omega final. Sebabkan kiri dan kanan nilainya sama. Contohlah saya kata nilai kiri dan kanan kena 10. Okay, contohlah I dia ni kan dia buka tangan. Initially dia buka tangan kan. Buka tangan adalah moment of inertia dia mesti besar betul sebab R dia besar. So saya letaklah 5. So omega dia akan jadi 2 untuk balance jawapan dia 10 kan. So, kalau yang I final ni dah katup tangan. Bila katup tangan, radius dia berkurang. Bila radius berkurang, dia punya I dia akan berkurang kan. Contohlah, kalau saya letak 2. Sebab I final mesti kurang daripada I initial. Saya letak 2. So, in angular velocity final mesti 5 lah. Sebab saya nak balance jadi 10. Ini maksud dia. I1 is large, so W1 is small. I1 is large, so W1 is small. And same goes with I final is lower, means that's smaller. So, W final will be larger. Ni relation dia daripada perkataan ni. Okay? Alright, so ni adalah contoh lah dia punya kaitan. Kalau linear motion, masih ingat lagi tak summation P initial sama dengan summation P final? M1U1 plus M2U2 is equal to... equal pun dah salah. Okay, is equal to M1U1 plus M1V1 plus M2V2. Same goes with rotational motion. Kalau angular momentum, dia adalah I initial omega initial is equal to I final omega final. Kalau awak ada lebih daripada satu barang, satu body, so mungkin dia ada 2 atau 3 body lah kat sini. 2 body lah selalunya. Contoh kalau orang duduk atas stool yang boleh pusing, maksudnya initial awak ni ada 2 lah, iaitu body awak dan awak punya I bagi stool. Macam tu lah. So kena consider 2 I kat situ. Depends pada berapa body Okay, so ni adalah contoh lah. Okay, kita ada 200 kg wooden radius. 3 meter is rotating with angular speed of 4 radian per second. Maksudnya kat sini, dia punya ni adalah 4 rad S negative 1. Okay, so 200 kg wooden ni adalah benda bulat yang rotate ni lah. Okay, this one. Okay, and then dia kata about the rotation axis. Tiba-tiba 50 kg bag of sand falls into the disc at the edge of the wooden disc. Maksudnya ada tiba-tiba jatuh pula. 50 kg bag jatuh atas hujung wooden radius tadi. Wooden block kan. wooden disc lah. Okay, lepas tu calculate the angular speed of the system after the bag of sand falling into the disc. Maksudnya awak kena cari omega final dia ni. Sebab dia sekali bergerak bersama-sama. So bukannya bergerak untuk sandbag ni saja. Dia duduk atas wooden disc ni. Jadi dia bergerak dengan omega yang sama, iaitu omega final. Okay, so dia bagi tahulah disc ini dia punya moment of inertia adalah half mr square. So awak kena cari dulu berapa moment of inertia disc tersebut. Okay, moment of inertia disc adalah setengah mr square, di mana setengah mass dia adalah 200 kg, darab dengan r, radius dia adalah 3 meter. So kali 2 dapatlah 500 kg per kilogram meter square. Okay, so how about sandbag tu? Okay, I sandbag sama dengan mr square sebab dia partikel. Okay, jadi mass dia adalah 50 kg, and then dia duduk tadi dia jatuh kat mana? At the edge, maksudnya di hujung
di hujung disk tadi. So jarak daripada center rotation kepada hujung disk adalah 3 meter juga. So jadi gantikan 3 kat sini. Kalau duduk depan sikit, kena tahulah jarak dia berapa. Kena ganti jarak dia tersebut. Depends pada soalan. Kalau dia kata at the edge ni maksud di hujung lah. Hujung kita ambil radius yang sama dengan wooden ni lah. Okay, so dapatlah 450 kg meter square. Okay, so untuk yang ni, inilah illustration lukisan saya sebelum hanya ada ID saja. And selepas back tu jatuh, dia punya I final iaitu moment of inertia final dia ada dua benda. ID dan IB. IB ni adalah back send tu lah. ID ni adalah disk tersebut. So nampak tak ada dua benda kat sini. Jadi kena consider dua-dua selepas. Selepas lah maksudnya angular momentum selepas. Okay, so L initial is equal to summation of L final, I initial omega initial is equal to I final omega final. So I initial, ID lah 900. Darab dengan 4, dia punya initial velocity, angular velocity. So I final ada dua body, 900 plus 450. And then cari W final. So saya dapatlah W final sama dengan 2.67 radian per second. So kita tahulah semakin berat I tu, semakin tinggi nilai I, nilai omega kita akan semakin rendah. Okay, so itu sajalah. Okay, thank you, bye.